Bunian pun ada kafe. Kalau tak tahu apa yang ada di Bunian, di Haunted Cafe di Jalan Kampung Hulu, kalau nak tahu apa yang terbang, apa yang mengilai ataupun apa yang menyelerakan, ikuti saya, Faiz Hassan dan Melaka TV di restoran Bunian di Haunted Cafe. Naikkan kecerahan telefon bimbit anda sebab saya memang berada dalam kawasan yang gelap. Beginilah keadaan Bunian The Haunted Cafe menyajikan kepada pelanggan di luar sana dengan keadaan yang sungguh mengerikan dan misteri. Bila masuk sini tadi, ada penghayatan, ada laluan terowong rahsia, dan akhirnya saya berada di destinasi yang sebenar, di mana inilah dengan sajian-sajian yang dihidangkan. Antaranya ialah roti Bunian, merupakan satu signature dish. Selain itu juga, makanan-makanan menarik yang ada di sini ialah spaghetti carbonara-nya dan juga dengan chicken chop, yang merupakan menu-menu yang menarik yang menjadi pilihan utama pengunjung di Bunian The Haunted Cafe. Selamat menyambut selera.